ke-12, projek perintis My Farm Outlet di Cendering, Kuala Terengganu mampu meraih pendapatan hampir RM200,000 sejak mula beroperasi sebulan lalu. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato' Muhammad Pehemi Yusof berkata, jualan sayur dan buah-buahan mencatatkan jumlah jualan paling banyak. Pembinaan MyFo Cendering melibatkan kos lebih RM423,000 disertai 15 pengusaha pelbagai komoditi dari seluruh negeri. Ini termasuk produk ikan laut, ikan air tawar dan barangan runcit yang menawarkan harga 5% hingga 20% lebih rendah daripada harga pasaran. Ia mula beroperasi setiap hari dari pukul 8 pagi hingga 7 malam kecuali Jumaat. Beliau menyatakannya kepada Memberita selepas program ramah mesra bersama peserta My Farm Outlet di Kuala Terengganu. Ketika ini ada 6 My Farm Outlet di seluruh negara.